tajuk amalan murni yang ingin divideokan. Tajuk amalan murni tersebut ialah kepentingan adab dalam persahabatan. Kepentingannya ialah hubungan akan menjadi erat. Kita akan mudah untuk meminta bantuan apabila diperlukan. Perasaan prasangka buruk dan mencurigakan tidak wujud. Jika beradab dalam persahabatan, jiwa akan dididik menjadi baik dan taat kepada Tuhan. Ia juga mencegah diri daripada melakukan perbuatan mungkar. Ia akan sentiasa mendorong diri untuk melakukan kebaikan. Sahabat yang setia dapat membantu kita apabila berada dalam kesusahan. Sahabat juga dapat mengurangkan kesedihan dan kebimbangan yang kita alami. Walaupun tidak ada hubungan kekeluargaan, sahabat berupaya mewujudkan hubungan yang mirip dengan hubungan persaudaraan. Kenapa kau bersedih? Where it is no water, my soul is thirsting for you. I've seen you in the sanctuary, beheld your power and glory. My lips will glorify you. Kepentingan beradab di dalam persahabatan yang pertama ialah hubungan menjadi semakin erat. Pertengkaran dan perselisihan paham akan lebih kurang kerap berlaku. Kepentingan beradab dalam persahabatan yang terakhir ialah perasaan rakan dapat dijaga. Hai Mi. Apa? Kok ada soalan? Ada. Apa? Apa itu integer positif sama integer negatif? Integer positif ialah integer yang lebih besar daripada sifar, manakala integer negatif ialah integer yang kurang daripada sifar. Oh. Okay.